Terus habis. Ini dia atasnya. Hoba. Terus. Awas. Keluarin terus. Enggak apa-apa, terus. Babon lagi nih. Oke. Ini dia di berang 11 belakang. Terus. Gampang. Oke. Senyum dong. Nah, gitu. Guri-gurinya. Ini veneno. Hoba. Hajar. Genjot. Lagi, beri. Oke. Sip. Cakep. Oke, ayo dong. Ayo dong. Keburu lari ke sono. Oke. Giring ke kanan. Gede lu. Oke, jangan gancok terus. Gulung dikit. Kolong awas. Come on baby. Oh, selarian. Mantap, Kaizen Sensei. Ajib. Benang high class. Real Veneno 4000 SW. Inilah Veneno. Aduh. Kaizen Sensei itu loh. Sikat. Oke, beri. Aduh, masih narik. Jangan, biarin. Terus, paksain ke kanan. Pas, sip. Oke. Ayo dong. Nah, itu dia tuh. Ayo, terus naikin ke atas. Giring ke kanan. Giring. Nah, itu dia tuh. Pegel lo. Kananin, seret ke kanan. Mantap. Awas ngekak cokor. Kena cokor. Bagus, enggak patah tuh joran. Udah enggak dikendorin. Mantap. Mantap.